Assalamualaikum. Saya ni kena buat makeup look simple je, especially untuk si rumah yang nak duduk kat rumah tapi tak nak nampak muka tu pucat. So, jom kita start. Semua barang yang kau guna hari ni, kau akan letak dekat beg kuning. Jadi, pakai skincare. Yang ni kau dah cuci muka pakai pencuci muka dia. Sekarang kau nak pakai dia punya pelembap. Warna biru ni, dia tekstur dia macam krim sikit. Ini pun Ika suka juga sebab dia senang je nak masak kat dalam muka, kat dalam kulit. Lepas tu Ika pakai tone up glow daripada Sekiga. Kan dia dah ada SPF 30, so Ika skip sunscreen. Ika terus pakai yang ni ke dalam satu jari. Yang bestnya pasal tone up glow ni, dia bagi efek glowing dekat muka. Okay, selalu kalau kita duduk rumah, kita akan skip foundation. And Ika terus akan pakai ni ha, UV 2-way cake daripada Pixi. Tengok dah buruk dah pun casing dia. Boleh pakai dua teknik. Satu teknik kering, satu teknik basah. So disebabkan Ika punya tone up glow ni pun dah memang jenis lembab yang melekit, so Ika pakai teknik kering. Ambil je sponge dia, then sapu. Tu kan lukis kening. Ika lukis kat kening, bingkai kat bawah, bingkai kat atas. Lepas tu Ika fill in saja. Lepas tu Ika berus bawah, lukis kat atas, Ika berus dia. Step last, kita pakai lip matte. Ini lip matte ni ada dua, satu colour new, satu colour merah daripada Love Berry. Dia kering sikit, baru korang letak yang warna merah ni. Letak sikit je. Spray ni best, dia buat muka korang glowing. Lepas tu dia dia buat korang punya makeup tahan lama. So this is the final look. Okay, macam mana? Okay tak? Okay tak? So hopefully korang suka video ni. Bye bye.